Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Keperluan kita tentang Al-Quran adalah berbeza. Dari kita yang pergi kelas Al-Quran hanya untuk tahu sebutan kalimah yang ditulis dalam Al-Mushaf. Ada yang dah tahu sebutan tapi tidak lancar. Cuma dia nak jadi lebih lancar. So dia akan pergi pada kelas tajwid. Dan ada juga dari kita yang cari makna dalam Al-Quran. Dia nak tahu kalimah-kalimah dalam Al-Quran apa maksud, apa maknanya. So dia akan pergi pada kelas bahasa Arab Al-Quran atau kelas tafsir Al-Quran. Sebetulnya semua kelas ini kita semua perlu untuk sempurnakan pengetahuan Al-Quran. Mesti akan ada yang akan tanya saya, Syekh, bagaimana saya dapatkan belajar semua kelas ini? Mana ada masa Syekh untuk saya belajar kelas Iqra dan tajwid dan bahasa Arab dan tafsir dan qiraat? Bagaimana ada masa? Mana cari masa Syekh? Saya ada jawaban untuk anda. Belajar semua kelas tersebut, tambah ada banyak kelas. Bagaimana? Sekejap lagi saya akan beritahu pada anda. Dulu kita kena tahu ini. Dulu kita kena tahu kunci pengetahuan Al-Quran. Kunci pengetahuan sempurnakan Al-Quran. Okey, kunci untuk dapatkan kunci pengetahuan sempurnakan Al-Quran, mesti anda membuka 3 pintu. Pintu yang pertama adalah tulisan, pintu kedua adalah sebutan bacaan, pintu ketiga adalah makna. Pintu tulisan, untuk anda, tuan-tuan perempuan, membuka pintu tulisan, anda kena tahu 2 ilmu. Ilmu rasam Usmani dan ilmu dabt. Ada 2 ilmu khas untuk tulisan setiap kalimat dalam Al-Quran. Kalau anda, tuan-tuan, puan-puan, tidak kenal apa bentuk huruf yang ditulis, bagaimana anda baca? So, ilmu rasam Usmani ini maksudnya tulisan huruf hijaiyah dalam Al-Quran. Contoh apa? Nasta'in. Bentuk macam ini sahaja, ini adalah tulisan, maksudnya rasam Usmani. Okey, kalau saya cakap basal tanda nun ini adalah baris atas, tanda sin ini adalah sukun, tanda ta ini adalah baris atas, ain ini adalah baris bawah, ya ini ada sukun, nun ini adalah baris depan. Ini apa? Ini maksudnya ilmu dabt. So, bentuk tulisan huruf itu adalah ilmu rasam. Tanda yang ada pada huruf atau dekat huruf ini adalah ilmu dabt. Semua tanda yang ada atas huruf. Kadang-kadang ada tanda sin, kadang-kadang ada tanda ishmam, ada tanda imalah, ada tanda hamzah wasal, ada tanda saktah. Semuanya ini, atau ada tanda waqaf ibtida', contoh mim, contoh la. Semuanya ini kita kira bawah ilmu al-dabt. Kalau anda tak tahu huruf yang ditulis, contoh ada huruf ini nama apa? Kalau nampak huruf macam ini, mesti anda akan cakap ini ya. Tapi ini ditulisan di ilmu rasam Usmani boleh jadi 3 huruf. Boleh jadi huruf ya mad, boleh jadi huruf alif mad, boleh jadi huruf ya lin. So, bagaimana tahu ini huruf yang mana untuk saya sebut? Mesti anda tahu ilmu rasam Usmani. Kalau anda tak tahu huruf apa yang ditulis, bagaimana anda baca? Kalau anda tak tahu tanda yang ditulis dekat huruf, bagaimana anda baca juga? Bagaimana anda sebut? Betul? Okey. Pintu kedua adalah sebutan bacaan. Jadi untuk saya mendapatkan kunci pengetahuan, sempurnakan pengetahuan Al-Quran yang betul-betul sempurna, saya kena buka 3 pintu ini dengan mengikut syaratnya untuk membuka setiap pintu. Syarat membuka pintu yang pertama adalah kena tahu ilmu rasam Usman dan ilmu dabt. Kalau anda tak tahu huruf yang ditulis, anda memang tidak tahu bagaimana baca huruf. Betul tak? Okey.
Pintu kedua adalah sebutan bacaan. Anda dah tahu huruf yang ditulis dalam Al-Mushaf dan anda dah tahu tanda yang ditulis. Anda perlu untuk sebut yang betul, sebut yang fasih. Untuk anda sebut fasih, mesti anda belajar ilmu tajwid. Dalam ilmu tajwid ini, tuan-tuan, puan-puan, anda akan belajar makhraj huruf, sifat huruf, bagaimana sebutan huruf dari makhraj yang tetap, bagaimana bagi sifat huruf. Sifat huruf, makhraj huruf ini adalah berapa makhraj? 17 makhraj. Jumlah sifat huruf, huruf hijaiyah ini adalah berapa? Adalah 17 juga sifat. Okey. Selain dari makhraj dan sifat, tuan-tuan, anda belajar hukum huruf bila jumpa huruf yang lain. Macam untuk nun, anda akan belajar tembak keluar nun dari mana dan berapa sifat nun, ada 6. Lepas tu apa hukum nun yang selain dari makhraj dan sifat bila nun jumpa huruf yang lain, akan dibab berapa hukum? Akan ada 4 hukum: izhar, idgham, ikhfa, iqlab. So dalam tajwid ini, tuan-tuan, puan-puan, kita belajar hanya 3: makhraj huruf, sifat huruf, dan hukum huruf bila jumpa huruf yang lain dalam kalimah. Sampai. Okey. Yang kedua, untuk membuka pintu sebutan bacaan dalam Al-Quran, kena tahu qiraat. Qiraat Nabi SAW ada 10 yang sah. 10 yang sah ini, tuan-tuan, puan-puan, mesti anda kena tahu salah satu. Wajib anda tahu salah satu. Macam kita di Malaysia ada ikut qari siapa? Kita ikut qari Asim dari riwayat Hafs. Maknanya kita ada jumlah, ada 10 qiraat, maksudnya 10 qari dan 20 riwayat, maknanya 20 rawi. So mesti anda, tuan-tuan, paling kurang, puan-puan, paling kurang kenal satu riwayat dari satu qiraat. Macam Malaysia ini baca qari apa, mengikut qari apa, mengikut qari Hafs an Asim. Riwayat Hafs dari qari Asim. So kalau anda tak tahu kaedah qiraat itu, bagaimana anda akan baca? Dia ada hukum khas lain dari qiraat yang lain. Macam kalau anda pergi Maghrib, kalau anda pergi Tunis, kalau anda pergi Aljazair, mesti akan dengar bacaan lain dari ada di Malaysia. Akan dengar bacaan warsh. Betul? So semua qiraat ada berbeza di qiraat kerana ada berbeza di sebutan. Semua qiraat ini adalah dari Nabi SAW, tuan-tuan, puan-puan. Macam Nabi SAW ada baca kalimah Maliki Yaumiddin. Nabi SAW ada baca Maliki Yaumiddin dan Nabi SAW ada baca Maliki Yaumiddin. Betul tak? So pada satu kalimah ada qiraat ini akan syarah bacaan Nabi SAW pada setiap kalimah yang ada di dalam Al-Quran. Pada apa? Pada setiap kalimah yang ada di dalam Al-Quran. Okey. Waqaf ibtida. Anda dah tahu sebutan, anda dah tahu qari siapa yang kamu ikut untuk kamu tak ada campur. Kamu akan baca Maliki Yaumiddin atau Maliki Yaumiddin. Kamu akan baca Ad-Duha atau Ad-Duhi. Bagaimana anda baca? So, kamu mesti akan ikut qari siapa. Dah tahu tajwid, dah tahu qari, mesti kena tahu waqaf ibtida. Kalau anda pandai sebutan tapi tak pandai meraihkan makna dalam Al-Quran, kamu berhenti pada kalimah yang tak sesuai untuk berhenti atau bermula dengan kalimah yang tak sesuai untuk bermula, anda boleh tukar maksud. Anda boleh tukar maksud di dalam Al-Quran. Okey. So, saya mesti kena tahu waqaf ibtida untuk saya tak berubah makna, tak tukar makna, tak
sebut makna selain dari makna yang Allah Subhanahu Wa Taala mahu pada orang atau mahu di agama. Betul. Okey, ini tentang pintu kedua. Makna. Anda perlu belajar bahasa Arab Al-Quran. Apa maksud kalimah? Mungkin satu kalimah dalam Al-Quran boleh terima 7 maksud. Ini dalam bahasa Arab. Tapi dalam tafsir, ulama akan beritahu anda maksud yang mana sesuai dalam ayat. Salah satu maksud yang mana yang cukup, yang sesuai dalam makna. Itu kita akan tahu dalam ilmu tafsir. Berapa ilmu saya sebut tadi adalah 7 ilmu. Pertama ilmu Rasam Usmani, ilmu Dhabt, tafsir, bahasa Arab Al-Quran, tajwid, qiraat dan waqaf ibtida. 7 ilmu saya sebut. Kalau mungkinan kita dalam hidup kita ini, kita banyak masa untuk satu ilmu dan tak dapat belajar semua ilmu ini. Sepatutnya kita semua perlu belajar 7 ilmu ini untuk betul-betul sempurna setiap kalimah dalam Al-Quran. So, yang kita akan beri anda, saya tak akan suruh anda pergi belajar pada 7 kelas atau cari 7 guru, kerana dari ilmu-ilmu tersebut ini jarang ada kelas dan ada ilmu dari ini tidak ada kelas. So, saya tak akan suruh anda pergi belajar 7 ilmu ini, cari 7 guru, bagi masa untuk hadir 7 ilmu. Sepatutnya kita macam itu. Tapi saya akan beri anda 7 ilmu ini dalam satu kelas. Bagaimana caranya tuan-tuan? Contoh saya cakap kalimah Allah. Contoh saya cakap kalimah Allah. Untuk saya sebutan, sempurnakan lafzul jalalah, kalimah Allah ini dalam Al-Quran, saya kena tahu Allah ini melalui 7 ilmu tersebut. Apa kaedah tulisannya? Kenapa di awal ada ini tulis 2 lam, kalau saya akan sebut 1 lam sahaja? Betul? Saya sebut Allah, maknanya ada alif tapi tidak tulis alif. Kenapa tidak ada alif? Ini 2 lam tapi saya sebut 1 lam. Macam saya baca Rabbi, ini ba sabdu. Ini 2 ba, tapi dia hanya tulis 1 ba je dan tulis tanda sabdu. Ini lam yang pertama dah masuk di lam kedua. Maknanya lam yang pertama sudah ada di lam kedua, tapi lam yang pertama masih ditulis. Contoh kalimah alladzina. Alladzi. Ini 2 lam. Asalnya 2 lam. Tapi selepas lam yang pertama dah masuk dalam kedua, sudah jadi 1 lam sabdu. Ini lam yang pertama dah masuk dalam kedua, tapi lam yang pertama masih ditulis. Kenapa masih ditulis kalau saya akan baca hanya lam kedua yang sabdu? Di sini ada huruf alif, tapi tidak ada di tulisan. Kenapa tak ada tulisan? Ini kita tahu dari ilmu Rasam Usmani dan ilmu Dhabt. Apa kata ulama ilmu